Assalamualaikum. So hari ni kita nak Shopee haul dan juga unboxing Shaklee. So ni dia parcel yang kita dah order 12 hari tu. Saya sebab ada berapa je sampai. Yang lain ada juga. So kita tunggu, kita buka dulu yang ni. Yang ini kecil ni 12 sen dua-dua, free shipping. Ni luar negara. So yang ni pula parcel ni parcel dalam Malaysia. Ini khas untuk anak dulu saya, anak DJ. So yang ni pula, yang ni sini bukan Shopee. Shaklee kan saya cakap juga hari tu. Kita nak unboxing lah, nak buka semua hari ni. Okay, jom kita start dulu. Sen je, 12 sen je. 12 sen je. Apanya? 12 sen dan free shipping. Saja je kan barang macam ni. Ni jap nak tunjuk sini ke kamera. Dapat ni. Tunjuk. Ni untuk si kakak lah boleh guna kan. 12 sen je. Itulah. Yang ni kecil ni pun sama. Ni adik mana ni? No. Untuk gegel lah gelang sayang. Ada gunting. Hati-hati, kan kena jari. So, kita tengok apa ada dalam ni. Apa dalam ni? Cek. Tunjuk. Gelang juga. Canoneknya. Boleh lah kan. 12 sen je. Tak apalah. Untuk budak ni punya. So, yang lain kita tengok apa dia. Ini barang kucing. Beli vitamin kat orang. Ubat. Ada apa tu? Nak gunting. Hati-hati sayang. Bahaya. Apa dia dalam ni? Siapa yang ada kucing, actually kat kedai ni dia jual vitamin untuk kucing dan ada barang kucing yang lain sebab ada belum kucing dan tengah cari krim dia. Ni krim purak pasal ni kot. Ni siapa kat ada purak tu juga pula ada pula purak. Hai. Kejaplah sayang. Ni yang ada pula. Ambil kakak. Mandikan kucing untuk purak. Kita cuba ya nanti. Sabun. Jangan tunjuk sayang. Sini sabunnya. Yang gunting. Sayang bahaya. Ni gunting. Tak payah. Tu nak guna nanti kita baru buka. Ada this one apa ni? Ini nama dia supplement untuk bulu kucing. Kucing kita kucing biasa je. Kucing kampung tak kampung sangat lah, kat hutan. Apa ni? So kita kenalkan kucing ya. Okay. So ini dah settle barang-barang kucing. Ada juga. Lagi satu nak cakap. Ni actually dah buka dah sampai hari tu. Ni pun sama order hari tu. Harga dia RM3.8 je. Beli dua, satu warna purple ni, lagi satu hitam. Adik pun hitam mana dihilangkan. So ni pun murah RM3.8. Tak hilang kan? So cute. Memang sangat cantik lah bila pakai untuk budak-budak. Kan cantik kan? Ni ada muka kucing. Ni kakak punya. Kakak pakai kakak. So yang tu 4 dia orang. Ni mama dia punya. Stop. Item Shaklee. Tengok apa yang kat dia hari tu Nak gunting kan? Nak gunting. Bahayalah. Sejauh gigit dah. Apa dah? Gaduh je dia orang. Jangan gaduh-gaduh. Gigit. So kat sini tidak ada. Ada sayang jangan gigit. Okay. Adik. Ada. Dan ni. Ni sitting. Sitting ni bagus sangat untuk pecahkan lemak. Bagus untuk kawal kolesterol. Kita ada GLA. Nanti Kak akan tunjuk. Kudai. Manfaat ni vitamin kat Beli. Ada Herblex. Lagi satu Osteometry. So malam ni ada COD Lecithin dengan Herblex. Alhamdulillah dah ada yang berpunya yang ada dah nak order. So you guys, itu je lah yang parcel yang dapat. Nanti next parcel Kak Ra akan share lagi. Ada lagi berapa semua 12 sen. Yang penting 12 sen.
Okay, part 2 pula. Okay, jangan lupa subscribe Right Hafiz Family. Nanti akan ada video-video yang menarik juga untuk you all. Terima kasih. Bye.